Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah hari ini hari Ahad, 20 hari bulan April kita bertemu lagi dalam sesi geopolitik ya. Dan hari ini saya masih lagi nak meneruskan tentang dua isu, dua topik yang menjadi perbualan hangat di seluruh dunia ya di antara penganalisis, penganalisa-penganalisa geopolitik antarabangsa iaitu satu isu rundingan nuklear di antara Iran dengan USA ataupun Iran dengan anjing peliharaan an Israel ni sebab apa? Syarat-syarat rundingan ni diletak oleh Israel Eh. dan juga isu perang ekonomi dunia di mana Amerika telah berperang dengan hampir seluruh dunia kecuali Israel <laughs> kecuali Israel Eh. dan uh, kenapa dua isu ni penting sebab kedua dua isu ni kalau tak berjaya ditangani boleh mencetuskan perang besar atau mungkin perang dunia eh, di mana uh, kalau gagal eh, gagal rundingan nuklear Iran ya eh, di antara Iran dengan Israel, dengan Amerika ni Ha, boleh menyebabkan Amerika menyerang Iran dan uh, Rusia dan China akan terlibat secara langsung kali ini. Ya. Sebab apa? Sebab Rusia baru saja bagi amaran dia kata dia tak mahu uh, USA serang Iran dia nak berunding dulu uh, dan dia akan memberi segala bantuan teknikal kepada Iran untuk mempertahankan diri ya dan China pun disebabkan serangan ekonomi yang telah dibuat oleh Amerika Syarikat telah dengan terang terang membantu Yaman ya Aha, bantu Yaman dan ya, Yemen dan saya percaya China pun akan membantu Iran dalam uh, kalau kalau Iran diserang dan sebab pun sebab itulah Amerika tak jadi serang eh. sebab sebenarnya mengikut maklumat-maklumat daripada bekas-bekas uh, CIA eh, dia kata sebenarnya Amerika dah bersedia dah pun dah buat persediaan dah pun nak menyerang Iran pada bila-bila masa eh. pada bila-bila masa atas arahan Israel ya eh. jadi rundingan dalam uh, rundingan uh, nuklear di antara Iran dengan uh, Amerika Syarikat ni lakus malam ha, lanjutan daripada rundingan minggu lepas hari Sabtu dan ha, belum mencapai apa-apa kata sepakat cuma mereka setuju tiga perkara yang akan dibincangkan iaitu satu isu Iran dan satu lagi isu sokongan Iran terhadap la, terhadap Hezbollah terhadap uh, pebron, uh, apa uh, Syria terhadap uh, Yaman eh uh, Houthi di Yaman eh ataupun Ansarullah di Yaman eh, di Yaman jadi Uh, tiga perkara ni ya, eh, tiga perkara ni di mana uh, setakat inilah eh, Amerika atas arahan Israel walaupun Amerika keberatan nak nak turun uh, ini atas arahan Israel dia mahu Iran memusnahkan sama sekali uh, program nuklear dia di mana Iran tak mahu eh. dan keduanya dia mahu Iran dan ya, dan selepas tu Steve Biko setuju okey Iran tak payah memusnahkan senjata nuklear dia eh, program nuklear dia cuma kena turunkan dia punya pegangan nuklear tu daripada uranium grade ni daripada 3 point, daripada 60% ataupun dia orang kata dah sampai 70% daripada 60% kepada 3.67% cukup untuk buat logi uh, nuklear untuk uh, beka, uh, hasilkan elektrik Iran tak mau dan dia nak benda tu di, dipegang oleh orang lain ya ataupun dipegang oleh Rusia ke negara-negara negara-negara bebas. Iran tak mau dia kata dia boleh simpan benda tu sendiri yang dah uranium ni dah proses sampai 60% tu tapi dia pada bila-bila masa saja inspektor nuklear dunia boleh boleh aa, boleh lawat ya. Dan keduanya Iran tak mahu Amerika uh, dia ataupun dictate ataupun uh, halang dia daripada membantu Lebanon, membantu Yemen dan membantu uh, uh, pejuang-pejuang di, di Iraq. Ya. Aa, Iraq ya. Aa, dan ketiganya mereka mahu Iran aa, mengurangkan atau memperlahankan, mengawal, uh, ya, mengawal aa, sistem, aa, mengawal aa, apa ni, development eh? uh, sistem peluru pandu dia sistem um, uh, dia dia punya pem, uh, pembuatan uh, drone dan juga pembuatan sea drone eh ataupun uh, sea, sea drone ni. Jadi Iran tak mau. Iran kata dia nak berunding satu benda saja iaitu logi nuklear. Sebab apa? Iran tak kisah dia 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 nak sekat uh, pembuatan uh, senjata nuklear dia tak kisah tapi ada juga yang kata Iran sebenarnya dah ada dah pun senjata nuklear eh? tapi dia buat-buat tak tahu eh. Buat-buat macam tak ada uh, untuk bersedia. Tapi Iran diberi masa 3 ke 5 tahun lagi dia punya uh, peluru pandu drone dia ni akan uh, cukup eh uh, tak payah senjata nuklear cukup untuk menyerang Israel cukup cukup untuk pertahanan diri daripada daripada mana-mana track eh mana-mana a -mana, uh, ugutan kuasa luar eh ataupun mana-mana ancaman daripada kuasa luar eh kuasa luar sebab tu Iran dia tak kisah okey tak apa nak Brunei pasal nuklear aku boleh stop nuklear ya yeah. tapi kau jangan kacau aku nak dia program peluru pandu hypersonic dia Uh, drone dia yang paling advance kali ni sampai Rusia pun beli dan so yang kita tahu peluru pandu Iran ni Rusia pun beli. Eh. Jadi semua orang eh negara Islam sekarang sokong Iran termasuk negara-negara Arab ni dah berbaik-baik dengan Iran kecuali kecuali beberapa kerat rakyat di Malaysia ni yang masih lagi um, tak berpijak di bumi yang nyata, yang masih lagi percaya konspirasi-konspirasi teori-teori -konspirasi, uh, konspirasi entah mana-mana datang yang mengatakan Iran ni sebenarnya uh, kawan Amerika, kawan Israel. Eh, dia tak nampak lagi ke? Qasim Salamani tu dibunuh oleh Amerika lah. Ya? Israel dah serang, dah bunuh orang tentera Iran di, di Lebanon. Ya? Dah serang dengan mereka Tak percaya-percaya lagi. Dia masih lagi nak percaya teori konspirasi apa ustaz yang berdasarkan teori 1400 tahun dulu yang mungkin tak boleh pakai sekarang ataupun mungkin no, uh, dia berrefer kepada negara Iran 200-200 tahun lagi. Kita ya? tak tahu. Eh? Ya? Uh, hujung dunia. Ya? Waalaikumsalam Falkan Asmat. Mohon update info dari masa ke semasa mengenai konflik dunia perang tarif menuju ke perang bersenjata. Okey. Ya, saya akan pergi ke situ sekejap lagi. Jadi, perang uh, dua isu ni iaitu isu tarif ni dengan isu uh, rundingan rundingan uh, nuklear di antara Iran dengan USA ni adalah dua perkara yang sangat diberi perhatian oleh, uh, oleh um, penganalisa geopolitik dunia sebab apa? Dua-dua benda ni kalau kalau tak ditangani dengan betul akan menyebabkan perang dunia. Dan kita tahu eh, perang dunia kedua adalah bermula daripada perang ekonomi ya. Ada sekatan ekonomi sana, sekatan ekonomi sini. Jepun pun dia serang Amerika kat Pearl Harbor tu sebabkan Amerika mengadakan sekatan ekonomi terhadap Jepun. Dia menghalang kapal-kapal Jepun daripada mengimport minyak ya. Jadi Jepun tak boleh tahan dia serang kapal uh, Pearl Harbor dan kemudian Amerika serang balik Jepun. Tapi dia kata ada juga kata Amerika saja aja biar Jepun perang Pearl Harbor tu sebabkan ada alasan yang kukuh ya, supaya Amerika boleh menyerang Jepun, boleh masuk campur dalam perang dunia kedua tu. Macam di Vietnam lah ya. Amerika nak cair sebab nak nak serang Vietnam, nak masuk dekat selat selatan nak perang dengan Vietnam Utara. Ah ha, dia konon-kononnya Vietnam Utara serang kapal dia dekat selat Tonkin ya, padahal itu dia set sendiri. Dia serang sendiri ya. Ha jadi itulah dia perang ekonomi. Jadi isu Iran ni isu ah uh, uh, saya pergi kepada isu um, tarif ya. Yang kita tahu Trump ni presiden yang terbodoh Amerika setakat ni, anjing Israel ni ya. Uh, dan dan um, Israel ni dia telah mengenakan tarif ya kepada seluruh dunia termasuk China tapi kemudian dia U-turn eh setelah apa setelah pasaran saham Amerika jatuh mendadak hingga hilang 6 7 bilion dalam masa 2 3 hari dan kemudian dia U-turn dia kata okey kita tangguhkan dulu selama 90 hari tapi saya tak rasa selepas 90 hari dia akan kembalikan tarif tu dia dia berlagak besar dia kata wah 6 70 negara datang nak cium bontok dia nak berunding eh nak berunding Aa, dan pada masa yang sama China pula menyeru negara-negara ni -negara macam Vietnam semua ni dia kata bersatu dengan China kita jahanamkan negara ekonomi Amerika ni. Sebab apa Amerika ni dia bagi tekanan contohnya dia bagi tekanan kepada India, kau jangan berdagang dengan China beli barang kita ya. Kalau tidak dia akan ada tekanan kepada India. India dulu dia tak lah ya. Dia beli minyak dari Rusia, Amerika marah dia pergi mampu lah kau. Tapi kali ni tekanan ni tekanan yang real ha? masa kerajaan Biden dia bagi tekanan dia buat tak peduli. sekarang ni uh, dia tahu Trump ni lagi ganas daripada Biden dan kita tengok India nak masuk sebelah siapa eh uh, tapi India tahulah macam Turki lah dalam dua muka sebelah sini boleh main sebelah sini boleh main ha, <laughs> uh, main dua belah eh main belah. jadi sepatutnya kita ni bersatu untuk menentang Amerika sebab seperti yang tajuk saya kata kalau Amerika ni satu-satu masalah dunia eh kalau Amerika tak masuk campur eh tak tak mesti campur di, uh, di Timur Tengah, dunia ni jadi aman. Eh. Dunia ni dalam 2-30 tahun ni tak aman sebab apa? Sebab Amerika. Perang di Ukraine pun sebab Amerika. Perang di Timur Tengah pun sebab Amerika nak menyusukan Israel lah. Eh? Anak haram dia tu. Eh? Ha. Jadi itulah uh, perang ni. Dan uh, China dengan terang-terang dia kata dia akan bantu Yemen. Yemen Selatan ni. Yemen Selatan ni dia kata apa saja barang keluaran Yemen dia, dia nak beli sekarang ni. Eh? Ha, dia akan bantu. Dan terpecah pula cerita sebenarnya yang membantu Yemen ya, membantu Yemen Selatan ni Ansarullah ni untuk menyerang um, apa ni, kapal ten, tentera Amerika Syarikat ni dengan tepat eh walaupun tak kena ada yang kena tapi tak rosak besar tapi dia buat tepat sebab apa dia target bergerak ialah Rusia ialah China dengan Rusia ya dia telah memberikan dan ini telah dibongkar oleh Amerika sendiri dia kata teknologi GPS ni China dengan Rusia saja ada hmm? maknanya, maknanya maknanya China dengan Rusia dah terlibat secara langsung perang perang proksi di antara Amerika Amerika ni ya eh, di Yaman eh nah, negara yang kita tak sangka-sangka jadi Yaman eh maknanya Perang telah pun bermula tapi perang proksi ya. Ha, sebab China dengan terang-terang dah terbukti, dah dibongkarkan oleh pihak Amerika yang sebenarnya China dengan Rusia membantu Yemen ni ha, uh, guna dia punya satelit, guna dia punya alat-alat yang canggih lah ya untuk attack tentera, tentera, tentera uh, uh, armada laut Amerika ni. Jadi sebenarnya China dengan Rusia dah terlibat secara langsung dan kita tahu Rusia banyak bagi bantuan teknikal kepada Yemen dan juga Rusia secara terang-terang menghantar 2,000 tentera dia Ha, untuk mengendalikan sistem pertahanan S400 dengan S300 untuk menghadapi serangan Amerika Syarikat. Jadi mungkin sebab tu, mungkin sebab tu uh, Amerika Syarikat menangguhkan serangan dan uh, mula nak berlembut sikit nak berunding dengan dengan Israel eh. Eh sorry, nak berunding dengan Iran eh. Tapi Israel tak happy sebab apa? Israel nak senjata penyerta program nuklear Iran tu dimusnahkan terus ya. Eh, dimusnahkan terus ya. Eh. Ha, ah tapi terlalu banyak penganalisa antarabangsa kata ah uh, ni baru-baru uh, ni uh, Trump kata dia tak nak perang ya eh? dia tak nak perang dia nak berunding dulu eh? tapi banyak penganalisa antarabangsa berkata contohnya macam John Meyer Profesor Jeffrey Sack dia kata akhirnya akhirnya Amerika ni akan dengar cakap Israel juga ya eh? ah buat apa sebab kebanyakan ahli kongres Amerika, presiden Amerika semua tu dibiayai oleh Israel akhirnya akan dengar cakap Israel juga ya eh? ah. dan dan satu-satu uh, negara yang sekarang betul-betul nak -betul berperang ni eh? yang tak akan dengar cakap Israel ialah China eh. USA pula China pula sekarang ni buat pertama kalinya dia telah membalas serangan ekonomi Amerika ni dengan terang-terang eh -terang. dia kata tak boleh jual lah mineral earth ni kepada Amerika. Satu komponen yang satu mineral yang penting untuk buat macam-macam, buat senjata, buat komputer macam-macam, buat phone dia. dan dia telah membatalkan pembelian Boeing eh Boeing daripada Amerika syarikat ni. Ha? dan dia beli daripada Airbus pula sekarang ni daripada Eropah. dan sekarang ni China sedang berbuat baik dengan Eropah, dengan Kanada. Minyak pun sebenarnya kita tak tahu sebenarnya eh uh, ni China ni banyak beli minyak daripada Amerika dia dah cancel beli minyak daripada Amerika dia beli daripada Kanada. Jadi ini akan melumpuhkan uh, ekonomi Amerika ya. Uh, ini bukan kita rumus-rumus Amerika cakap. Ini rakyat Amerika sendiri ya. Uh, dah mengadakan uh, perimpunan tunjuk perasaan against Trump ni ke 50 Uh, di 50 buah pekan uh, bandar di Amerika seluruh Amerika eh ha di seluruh Amerika. Jadi kita nak sangat eh China ni berperang ekonomi dan perang betul-betul dengan Amerika ni. Sebab apa? Kalau China berperang dengan Amerika, eh, sebab apa? Dia bila Amerika kalah perang ekonomi ni, dia tak akan senyap. Dia akan cari pasal sana, cari pasal sini, dia akan cuba berperang dengan China juga. Sebab apa? Kalau dia tak menang dengan China, ekonomi dia akan lumpuh. Dan kalau berperang dengan China, Uh, garanti USA akan masuk campur. sebab apa USA akan tak akan uh, tak akan support China dan tak akan biar Amerika control dunia ni eh dan uh, Iran pula dah beli insurans dia dah pergi jumpa China dah pergi jumpa dengan Rusia dah berunding ada pakatan ketenteraan ada pakatan ekonomi di antara dua ni nak menekan Amerika supaya uh, uh, membatalkan sekatan ekonomi terhadap Iran ni ya ha, dan salah satu permintaan Iran dalam dalam negotiation ni ya, okey dia setuju untuk membatalkan program nuklear dia ya berhentikan program nuklear tapi dengan syarat kau batalkan sekatan ekonomi terhadap Iran ya ha, dan kalau sekatan ekonomi terhadap Iran ni dibatalkan ya maka Iran akan banyak duit dia ya dan dia akan lagi cepatlah membangunkan dia punya dia punya program uh, drone yang canggih-canggih ni dan juga program peluru berpandu yang canggih-canggih ni tapi pada masa yang sama betul juga kalau Sebenarnya kalau Iran, sekatan ekonomi terhadap Iran ni dibatalkan, maknanya Iran boleh jual minyak dia secara terang-terang dan mungkin harga dan dia punya pengeluaran minyak ialah 3.5 juta tong sehari. Kalau dia sekatan ekonomi terhadap Iran ni dibatalkan, maka maka harga minyak mungkin akan jatuh. Kalau harga minyak akan jatuh, maka ini akan menguntungkan China dan juga merugikan Rusia sebab Rusia ni satu-satunya income dia ialah jual minyak eh, jual minyak dengan gas. Ha, jadi ini bertentangan dengan kepentingan Rusia eh lah, dengan Rusia. <laughs> jadi ada yang kata Rusia memang nak Iran berperang dengan Amerika Syarikat ni supaya dia boleh tolong Iran dan menyeret Amerika Syarikat berperang dengan lama dengan dengan Iran supaya habis duit dia ya. Ha jadi kita ni kita ni macam saya ni, kita memang kita tapi sebenarnya ada juga satu pendapat mengatakan kebodohan Presiden Amerika Syarikat ni Donald Trump ni ya, diturunkan sebagai Presiden Amerika Syarikat ni adalah satu rahmat kepada umat Islam supaya sebab apa? Dengan adanya presiden yang bodoh macam inilah boleh melingkupkan Amerika Syarikat, boleh melingkupkan ekonomi Amerika Syarikat, dan melingkupkan US dollar yang mana US dollar ialah senjata Amerika Syarikat. Nah, jadi kalau dia, ekonomi dia lingkup, US dollar lingkup maka lingkuplah Amerika Syarikat dan dia tak dapat menyusukan ha, anak aram dari Israel ni. Ha. Ha, dan kepentingan kita ialah Israel kalah. Jadi untuk melumpuhkan untuk ha, ha, untuk melingkupkan Israel kita kena lumpuhkan Amerika dulu. Jadi negara kita ni, ha? negara kita ni dan Amerika ni dia menyalahkan China eh, dalam perang-perang perang, -perang, perang tarif ya eh, di China. Dia kata, dia ni seolah-olah macam inilah. Dia berdagang dengan Malaysia contohnya. Kita jual banyak barang kepada dia. Dia, kita beli barang dia kurang. Eh. Jadi dia salahkan kita. Dia salahkan negara-negara lain. Selain dia, ber, uh, instead of menyalahkan diri sendiri, kenapa orang tak beli barang kau sebab mahal. Eh. Kau tak boleh buat dan kau pergi buat kilang-kilang kau dekat luar negara dekat China dekat Korea dekat Vietnam. Lepas tu dia salahkan orang tak beli barang dia eh. <laughs> orang tak beli barang dia. sepatutnya dia kena meningkat kan tapi menurut pakar ekonomi dunia Amerika dengan China ni sama-sama untung sebenarnya. Dalam 30 tahun lepas sama-sama untung daripada perdagangan yang besar di antara China dengan Amerika ni. Tapi bezanya China dia gunakan duit tu untuk pelajaran untuk teknologi, untuk infrastruktur dan melabur ke negara-negara lain eh? untuk menguatkan pengaruh dia. Amerika pula cari pasal dengan negara lain berperang gunakan duit tu menghabiskan dia dan menyusukan Israel. Itu beza sebab tu walaupun dua-dua untung tapi China dia gunakan duit tu dengan bijak eh, dengan bijak. Manakala Amerika gunakan duit tu untuk membiayai hampir 800 pengkalan tentera di seluruh dunia. jadi bodohlah Amerika ni. Sekarang ni bila dah ada trade deficit eh, trade deficit dia nak salahkan negara-negara lain tipu dia tipu dia Ah ya. <tipu> tapi sebenarnya perang ni bukan setakat perang tarif ya. Sebenarnya perang ni perang tarif ni digunakan oleh Trump untuk menekan negara-negara lain supaya tunduk kepada dia, supaya tak berdagang dengan China, tak beli barang China, supaya beli barang dia. Tapi siapa nak beli barang? Dia mahal. dia mahal. Ah dan Malaysia kena berhati-hati. Kita mungkin akan ditekan Amerika kalau kita berbaik-baik sangat dengan China. Tapi kita sampai masanya kita kena buat pilihan. Pilihan macam China, eh, macam India. Kena buat pilihan, eh. kena buat pilihan mana kita nak uh, sokong China atau sokong Amerika? Eh? Uh, of course lah kita nak berkecuali tengah-tengah Tapi sampai masanya susah ya Bila dua negara berperang ni Susah nak jadi berkecuali lah Susah nak jadi berkecuali ha. Buat apa? China pun akan tekan kita Amerika pun akan tekan kita Jadi kita tengok mana lebih menguntungkan uh, Bagi saya hmm, Kita nak Amerika lumpuh dulu Supaya Israel di jahannam eh? Israel di jahannam, jahannam. Jadi itulah sekarang ni Haa uh, Benda yang dua paling penting dan apa yang kita perlu buat. Negara kita ni kena berhati-hati dalam berundingan dengan mereka syarikat, ya, syarikat ni. Supaya kita, uh, kita kena protect, kita kena melindungi kepentingan kita dan pada masa yang sama tidak akan membuatkan China marah. Ya. Betul? Biar lumpuh ekonomi syarikat dunia tu. Dan sekarang ni, yang bagusnya kebodohan ni Allah turunkan Donald Trump ni sebagai presiden Amerika yang bodoh sangat ni, ya, bodoh sangat yang bangang sangat ni. Bukan saya kata dia bangang, pakar-pakar ekonomi dunia kata dia bangang, dia disillusion. Mengarut dia punya polisi ni ya. dan tak boleh berjaya punya. Akan melingkupkan Amerika ya. akan melingkupkan Amerika. jadi alhamdulillah lah Amerika ada presiden yang bodoh macam ni, biar lingkup ya. Biar biar, biar lingkup, Ya. Aha, biar lingkup. Dan jadi kita di Malaysia ni kita kena harap-harap kita punya Menteri Perdagangan, Menteri Ekonomi kita atau Menteri Kewangan kita berhati-hati dalam perundingan dengan Amerika Syarikat ni di mana kita pertama sekali kita kena menjaga kepentingan kita tanpa eh, ya, uh, tanpa melukakan uh, China. Eh. Ya. Uh, tapi kalau diberi pilihan pada saya, kita sokong China dulu. Uh, sokong China dulu, biar Amerika ni lumpuh, lingkuh. Sebab apa? Masalah dunia ni sekarang ni ialah China, ni Amerika dengan Israel. Amerika dengan Israel. Jadi biarlah Amerika lumpuh. Uh, Israel akan lingkup. Kalau dia sendiri rakyat dia tak ada duit nak makan, takkanlah nak bagi duit nak bantu Israel lagi kan? itulah yang penting. Dan diharap-harapkan Rusia dengan China pun dah sedar dah. Sebenarnya Amerika ni ialah Israel. Israel ialah Amerika dan kalau dia bermusuh nak bermusuh dengan Amerika dia kena bermusuh dengan Israel sekali. Ah barulah betul eh. setakat ni Rusia dengan China masih lagi ada hubungan diplomatik yang baik dengan dengan Israel ya. jadi bila Amerika China dengan Rusia yang akhirnya saya rasa akan akan bermusuh dengan dengan Israel ni. Ha, barulah betul eh ha, sebab apa Israel dengan terang-terang ha, dah kena warning dengan Rusia sebab Israel ni ada, ada membekalkan beberapa jenis senjata lah kepada Ukraine ya eh. dah kena warning dengan Rusia ada ha, senyap-senyap sekarang ni eh. Waalaikumsalam Waalaikumussalam Zafiza Thank you very much thank you very much. terima kasih ya yeah. ya yeah, biar Amerika hancur dululah ya eh. Amerika hancur dulu eh dan sebab kita ada banyak lagi kawan eh ya. walaupun katalah China ni China ni kita memang ada konflik dengan China ada masalah sempadan dengan China eh ya. tapi China ni nak menguasai laut China Selatan ni mungkin dia sebabkan dia nak mengurangkan penguasaan Amerika di laut China Selatan ni ya ah buat Amerika ni di mana-mana saja ya dan saya harap kalau berlaku perang harap-harap dua armada laut Amerika ni akan ditenggelamkan ya sebab apa sebab sekarang ni kita tahu eh ya, dah terbongkar yang China dengan Rusia ni yang sebenarnya membantu Yemen Selatan ya, membantu dari segi teknikal ya. Ha, uh, sebab apa dia orang ni ada peluru pandu hypersonic, tapi nak tembak dengan tepat tu susah ya sebab apa tembak kapal susah. Ada ada yang kena tapi tak mendatangkan kerosakan besar, tapi nak tembak dengan tepat tu susah. Enggak, tapi kata, dia kena tembak dengan tepat. Kalau tembak tak tepat, kapal tu tak payah tak payah tembak peluru pandu dia. Jadi kalau tembak dengan tepat, datang dengan tepat, dia saya tembak. 2 juta satu peluru eh ya. ha jadi sebenarnya presiden Amerika pun sebenarnya dikatakan Trump ni dah letih dah nak berperang dengan Yaman sebab apa dah, dah serang sebulan ya masih lagi hidup lagi ya masih lagi mampu melancarkan serangan terhadap Israel dan melancarkan serangan balas kepada kapal Amerika dan satu kapal Amerika kapal pengangkut uh, uh, pengangkut Amerika ni dah direhatkan eh ya. sebab apa ada kerosakan dia kata nak servis eh tapi sebenarnya dah ada rosak sikit lah ya eh? ataupun mungkin peluru dia dah habis dia terpaksa direhatkan nak isi balik peluru eh tambah macam sekali. Jadi dah letih nak berperang dengan dengan Yemen ni uh, pakai serang udara dan uh, cadangnya dia nak masuk tentera darat dia uh, melalui UAE tapi UAE dah ditekan oleh negara Arab lain ditekan oleh Iran tak jadi eh. Dan uh, pada masa yang sama Amerika pun tak berani nak hantar tentera darat dia lah ya eh? sebab apa berdasarkan pengalaman di di Afghanistan eh haa. Uh, Ramai mati ya. Cuma kita yang tak tahu. Dia kata sikit saja. Sebenarnya lebih daripada 10,000 ribu orang mati di Afghanistan. Eh. Ya. Aha. Jadi itulah dia. Untuk melingkupkan Israel, kita kena hancurkan Amerika dulu. Hancurkan ekonomi dia. Ha. Dan saya harap Trump ni akan bertahan sampai dua penggal. Sebab apa? Amerika memang memerlukan presiden yang bodoh macam ni. <laughs> Okey. Okey, itu saja. Terima kasih kerana sudi bersama saya hari ini hampir lebih daripada 20 minit. Dan jangan lupa support Teh Moringa RM25 untuk 30 cc dan sebahagian daripada uh, hasil jualan ni macam kita akan salurkan kepada projek uh, tim demi negara, projek kemasyarakatan sekarang ni kita fokus kepada projek kelandangan dan juga projek ada kes-kes tertentu yang dia refer kepada kita lah ya. Uh. Ya betul Berimhal dapat harga murah-murah. Ya, betul. Okey jadi itulah dia ada ada konflik sikit. Kalau Iran berperang dengan dengan Amerika Syarikat harga minyak akan naik eh dan ini menguntungkan Rusia. Jadi Rusia dua-dua pun okey. Ha ya. ha. Dekala kalau kalau Amerika serang dia akan tolong Iran dan menyeret Amerika kepada perang yang panjang ya. Ha Amerika ni dia tak boleh mampu perang panjang. Ya. Contohnya macam di Vietnam. Lama, sekejaplah. Ya. Lama-lama dia lingkup. Kalau di Iraq pun sekejap jelah ya. Ha dekat Vietnam lama dia lingkup. Dekat Afghanistan lama dia lingkup ya. Dia lingkup. Jadi dia tak mampu nak perang lama-lama dan mungkin Rusia pun nak menyeret Amerika berperang di Iran dan dia akan bantu Iran ya. Bantu Iran dan bila berperang lama-lama akan melumpuhkan ekonomi dia lah. Aha. tapi kalau uh, Iran tak jadi berperang dan sekatan ekonomi di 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 uh, apa uh, membatalkan sekatan ekonomi terhadap Iran maka Iran mampu menjual minyak dia ke seluruh, seluruh dunia. Uh, tapi mungkinlah uh, negara-negara BRICS akan bantu dia. Sekarang ni Amerika ada banyak ekspor uh, minyak dia kepada negara, negara lain. So yang lain tu mungkin tak usah belilah minyak daripada Amerika, beli minyak Iran eh. <laughs> Okey. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih. Terima kasih sweet girl. Ya, yeah. Donald Duck, Elon Musk itu. Ya, yeah. uh, Profesor Jeffrey Sack mengatakan, eh, polisi uh, Presiden Amerika ni macam Mickey Mouse. Dan dia minta maaf kepada Mickey Mouse. Sebab Mickey Mouse pun lagi pandai daripada Presiden Amerika ni. ya. Eh. Ha. Tak tahulah kenapa, eh. seorang Presiden Amerika boleh bangang macam itu sekali. ya. Eh. Berperang dengan semua orang. Sekarang ni sekutu baik dia, Kanada uh, pun dah membelakangkan Amerika. Dia berperang, rakyat dia dah marah betul dengan Amerika negara-negara Eropah EU pun mula dah dah mula nak berbaik-baik dengan China sekarang ni eh ya? nah, sebab China nak beli Airbus ah oih baik-baiklah <laughs> okey terima kasih bye i love you